Hai, Assalamualaikum Jaskam Lovers. Selamat pagi semua. Salah. Selamat petang. Tengah buat apa tu? Salam Jumaat untuk anda semua. Okay. So, apa khabar semua hari ni? Semoga semuanya sihat dan dipermudahkan segala urusan anda. Selamat bekerja pada mereka yang sedang bekerja. Dan selamat bercuti. Yang dah mula bercuti, selamat bercuti. Okay. Dan selamat meluangkan masa bersama keluarga tersayang. Okay. So, hari ini Fariza dan Mija sedang live di tempat yang beza seperti biasa. Di IG rasmi kami Shakia_Bahijab_Scarf dan juga di page FB kami Shakia_Bahijab_Scarf. Okay, so untuk di Instagram boleh like page kami Shakia_Bahijab_Scarf. Dan untuk di Facebook boleh follow IG kami Shakia_Bahijab_Scarf. Yes, betul. Okay. So, seperti anda tahu, okay, yang sedia maklum hari ini merupakan okay, sale apa? Kau siapa pandai? Siapa tahu? Sekarang ni adalah sale Ong Mali yang telah dilancarkan pagi tadi. Okay, sale Ong Mali bersempena dengan Tahun Baru Cina. Okay, so kita buat offer sale Ong Mali untuk koleksi Shakia_Bahijab_Scarf yang berwarna merah sahaja. Okay, mungkin ada antara anda yang mungkin dah tengok kat Instagram kami dan page FB kami, kita ada share gambar-gambar yang termasuk dalam koleksi untuk offer sale Ong Mali. Okey, yang ada harga berapa Mija? Harga RM29, RM39 dan RM49. Yes, ada 3 harga saja untuk offer sale Ong Mali ni. Okey, kita buat koleksi warna merah ni terbagi pada 3 harga. Ada yang RM29, ada yang RM39, ada yang RM49 sahaja berbanding harga asal. Okey, ada yang harga asal RM89, RM99, tapi kita bagi anda RM29, RM39 dan juga RM49 sahaja bermula hari ini sehingga 26 hari bulan. So, hari apa tu? Ahad. So, sehingga hari Ahad. So, sepanjang Tahun Baru Cina ni, kita bagi anda dengan harga yang sangat-sangat jimat dan super murah, super jimat dengan harga 3 harga, RM29, RM39, RM49 untuk koleksi Shakia_Bahijab_Scarf yang berwarna merah sahaja untuk sale Ong Mali sempena dengan Tahun Baru Cina ini. Okay, so sale ini berlangsung daripada hari ini sehingga hari Ahad ini saja. Selama 3 hari kita offer anda pada offer sale Ong Mali. So hari ini Fariza dan Mija akan tunjukkan kepada anda satu persatu warna-warna merah untuk koleksi Shakia_Bahijab_Scarf untuk offer sale Ong Mali ni. Okey, jom kita mula dengan harga RM29. Apa ada dengan RM29 ni? Okey, Mija akan tunjukkan. So, untuk harga tudung yang RM29 ialah tudung bawal sarung Safia. Okey, boleh tengok. Tudung Safia RM29 sahaja. Harga asal ada berapa, Kak? Harga asal ada RM89. Okey. Kalau current sale RM50. Okey. Harga asal dia RM89 tudung sarung ni. Okey, tudung sarung Safia ni. Sarung sahaja dah siap dah. Bawal ni saiz L. Bawal ni sarung sahaja dah bersiap-siap berjahit dah. Okey. Tinggal sarung. Dan ada bunga comel kat bawah ni. Okey, sarung sahaja. Okey, dia agak asal dia RM89 tetapi untuk offer clearance kita bagi anda RM50. Tetapi untuk sale Ong Mali ni kita bagi anda RM29 sahaja. Ha, so boleh tengok harga dia daripada RM89 turun RM50, turun RM29 untuk sale Ong Mali ni. So grab cepat-cepat untuk mereka peminat-peminat bawal, sarung sahaja dah siap-siap jahit dah. Okey. Sarung sahaja. Cepat tunjuk sikitlah. Untuk anda yang mungkin tak tahu macam mana rupanya ni. Ha, macam ni. Boleh betulkan? Ha, ini adalah bawah Safia. Dia longgar, so anda kena ikut muka anda lah. Macam mana? Okey. Ini adalah bawah Safia. Harga dia RM29 sahaja. Okey, bidang 50, saiz L. Okey. So boleh pinkan untuk anda peminat-peminat bawal. Ini dia bawah Safia warna merah. Dengan harga RM29 sahaja. Okay, next. Terus-terusnya ialah tudung sarung Hanisa. Tudung penyelamat untuk anda. Selalu kalau tiba-tiba orang datang macam postman ke apa ke. So, kita tak tahu nak grab dia apa. So, bila ada tudung ni, dia sarung je. So, tak payah nak iron-iron, sibuk nak iron ke apa, tak payah. Dia sarung, ambil je sarung dan terus boleh keluar dan ambil pasal. Yes, sangat betul. Sangat mudah untuk anda kalau anda grab tudung ni. Yes, nak pergi pasar ke mana-mana ke, nak keluar rumah, tak perlu lagi nak belit-belit tudung. RM29 sahaja. Yes. Sarung saya turun Hanisa ni. So, warna merah saja, jangan terkejut. Kita offer warna merah saja sebenarnya dengan sale Ong Mali Tahun Baru Cina ni. Okey, warna merah saja. Semua koleksi warna merah dalam Shakia_Bahijab_Scarf. Okey. So, dah dua kami tunjuk dah. Ni untuk RM29 saja, okey. So, seterusnya ialah Rauda Kit.
dua colour, satu red dragon, satu lagi maroon. So jangan confuse. Ha, kalau dia warna sama kan, cuba tengok sikit. Ha, cuba awning. Awning dia berbeza. Yang ni body dia seakan-akan merah. Okey. Sebab tu kita offer dia untuk sale O'Malley ni, tetapi awning dia warna maroon. So beza dia ni maroon, okey yang ni? Merah. Kemerahan. Yes, ni kemerah-merahan, ni maroon. So, dengan harga RM29 sahaja berbanding harga asal RM58. So, untuk Raudah Kit, kita bagi anda RM29 sahaja. So, itu adalah antara koleksi RM29 untuk sale O'Malley ni. Ada 4 sahaja. Bawa Safia, Hanisa, Hanisa dan juga Raudah Kit. Yes, Raudah Kit ada 2, yang warna maroon dan juga warna merah. Okay, so ada 4 koleksi warna merah untuk harga RM29. Okay, so untuk yang RM39 apa pula? RM39 kita ada. So yang RM39. Okay, untuk RM39 kita ada Tenun Saro Mawadah. Okay, harga asal dia RM69, tetapi sekarang ni kita bagi anda RM39 sahaja. Okay, kalau ikut saiz. Okay, kalau saiz besar kita, lagi tambah RM10. Okay, ni RM69. Kalau saiz besar RM79. Tetapi sekarang ni offer dia RM39 sahaja Tenun Saro Mawadah. Okay, most script printed soft awning scuba. Okay, so kita ada saiz M dan L sahaja. SL dah sold out dah. Okay, so banyak dah habis. Yes, ni adalah Scarlet Rosa. Okay, tudung Saro Mawadah. Lagi kita ada, okay, Amaryllis. Okay, sama je macam tadi, pun tak tunjuk balik. Dia sama, bunga dia lain. Okay, so RM39 ada saiz M dan L. Okay, so ni macam, apa tengok. Ni adalah Amaryllis. Okay. Selain daripada tu, kita offer juga tudung Humairah. Haa, tudung yang ada kepak tu. Okay, sarung sahaja. Ni adalah tudung 2-in-1. Okay, di mana dia instant tudung sarung plus instant shawl. Ada sarung sahaja dan ada kepak kat tepi ni. Okay. So, kita offer juga pada harga RM39. Kalau nak tahu, harga asal dia RM89. Tetapi sekarang ni kita bagi anda RM39 sahaja. Sarung sahaja. So, ada warna merah. Sebab tu kita masukkan dalam offer sale O'Malley ni. Okay, sarung sahaja. Ada kepak macam ni. Dan juga warna ini kita offer juga untuk sale O'Malley. Humairah warna pink. Pink merah. Okay. So, sarung saya ada kepak-kepak macam ni. Humairah. Sama juga, free size. Humairah ni free size. Okay, daripada size M sehingga SL, muat untuk pakai Humairah ni. Okay, sarung sahaja. Okay. Sarung saja. So, saya rasa nak kena tunjuk. Sekejap eh. Saya rasa tunjuk pada anda. Mungkin ada yang terlupa macam mana Humairah ni. Sekejap eh. Okay, so Faizah pakai 2 lapis sebab tu nampak tebal. Ya, macam ni. So ni adalah saiz. Kita ada saiz, ni adalah free size. Okay. Okay, Faizah pakai 2 lapis so nampak macam tebal. Okay, so ni adalah free size. Okay, so dengan harga RM39 sahaja untuk koleksi Humairah berserta ni Maisarah. Kalau anda tak suka yang macam ni, kepak-kepak ni, sebab ada orang yang nak simple je kan. So boleh dapatkan Maisarah. Okay, warna hitam macam tadi tu ada juga Maisarah, tetapi dah sold out dah semalam. So yang ni ada lagi saiz L. Saiz L ni turun sarung biasa saja Maisarah, tapi design dia sama macam Faizah pakai ni. Okay, corak dia sama, cuma tak ada kepak. Tak ada kepak. Yang ni ada kepak. Okay, kalau nak lebih bergaya ada kepak. Kalau nak biasa-biasa je pakai macam ni. Sarung sahaja. Okay, so lagi black ke kering. Seterusnya ialah tudung sarung Mawadah. Nama dia ialah black black apa kak? Kagari. Black Kagari. Tengok boleh dia punya color bunga dia ada merah-merah. Nampak kan ada merah-merah. So disebabkan dia ada merah lah, kami masuk dalam sale O'Malley RM39 sahaja. Kalau ikutkan, berbandingkan dengan harga asal dengan harga sale O'Malley ni, sangat-sangatlah berbeza dan sangat-sangatlah untung kepada sesiapa yang dah grab. Sebenarnya daripada semalam lagi dah ada orang yang dah grab. So dah ramai sangat dah grab tudung-tudung Saro Mawadah ni sampai dah habis stok. So yang ni masih available lagi. Yes, ini ada saiz M sahaja. Okay,
So bolehlah anda kalau nak duduk rumah tu ke ada orang datang rumah, tetamu datang, ke sarung saja tudung penyelamat ni, tudung mawadah ataupun tudung Anissa. Okey, pada harga RM29.39, ke sarung saja dah siap dah. Ha, kalau suami ajak keluar ke betul-betul nak berjalan-jalan ke nak pergi mana-mana pun, sarung saja turun ni, tak payah lagi nak belit-belit. So suami tak akan tunggu lama-lama lah lepas ni, okey. So kita ada tudung mawadah black kagari saiz M. Kita juga tadi ada yang tadi tu, kita ada mawadah Scarlet Rosa dan juga Amaryllis. Okey, semuanya pada harga RM39 sahaja. Okey, RM39 ni untuk koleksi mawadah Maisara Humaira. Okey? So, habis dah RM29.39. So, sekarang ni kita pergi pada RM49 pula. Level RM49 yang terakhir sekali. Ha, macam Faizal dan Minja pakai ni. Ha, okey. So, untuk tuan anda macam Faizal pakai ni macam biasa, raudah top item kami ni Syakia by Jet Scarf. Okey, so ini warna oranye kan? Tapi owning dia warna merah. Ha, tu sebab kita offer pada offer sale Ong Mali ni. Okay, so harga asal raudah ni memang semua orang dah tahu dah. Harga asal dia RM50. Salah. RM60. Ha, RM50 tu harga lain. Ha, RM60. Tetapi untuk sale Ong Mali ni kita bagi anda RM49 saja. So ada banyak anda save kat situ. Okay, daripada RM60 jadi RM49 saja untuk saiz L. Okay, so ini adalah raudah yang ke-18. Okey, warna apricot tomato. Ha, ni tomato lah ni, merah. Okey. So, harga dia RM49 dan juga Farhana macam meja pakai ni, Farhana ni edition. Yes. RM49. Harga asal dia RM89. Ha, sekarang ni kita bagi anda RM49. Yes. Sebab apa? Ada warna merah. Ha, ada warna merah je kita offer pada sale Ong Mali. Okey. So ini Farhana, mungkin anda kat sini sebelum ni tak sempat ataupun tak berpeluang untuk grab Farhana dan raudah. So boleh anda rasa sekarang ni sebab raudah ni satu warna je yang ada warna merah. Kita offer anda pada harga RM49. Ha, bolehlah try pakai raudah dan juga Farhana. Ha, boleh tahu macam mana rasa bestnya. Lepas ni bolehlah repeat order. Okey. So dua warna ni RM49. Lagi kita ada apa? Okey, yes. Kain delima. Kain skirt delima ni straight ekat, ada saiz L dan SL. Okey, ni adalah yang kita restock lepas ada L sahaja. Ha, L sahaja. Okey, saiz L ada dengan harga RM49 sahaja. Okey. Kain delima ni, okey, dulu kita matchkan dengan baju hitam kalau anda masih ingat lagi. Tetapi sekarang tinggal kain sahaja. Okey, boleh anda gayakan dengan blouse anda sendiri atau baju anda sendiri. Okey, ini adalah saiz L. Ha, saiz L, straight ekat. Okey, pinggang dia bergetah, fully getah. Okey, hanya dengan harga RM49. Harga harga asal dia RM79. Sekarang ni kita bagi anda RM49 sahaja untuk sale Ong Mali. Okey, skirt ni, skirt TYG delima. Lagi? Seterusnya ialah baju TYG C Apple. Ha, boleh tengok dia punya color. Dan juga berserta kain. Ha. Baju TYG yang boleh saya tunjukkan dia punya zip. Ada zip di bahagian depan. Okey. Sesuai sangat dengan tema tahun baru Cina ni. So kita offer baju kurung TYG C Apple warna merah. Warna ini saja kita offer pada harga RM49. Okey, baju RM49, kain RM49. Okey. So kalau satu set berapa? RM189. Satu set ni RM189, tapi sekarang kita offer anda baju RM49, kain RM49, yes, sahaja. Setiap item RM49 sahaja untuk yang ni lah, level yang RM49 ni lah. Okey, yang bestnya blouse ni ada apa ni? Zip. 10 inci dia punya panjang dia. So mudah untuk anda nak menyusukan anak, sesuai untuk ibu-ibu menyusukan anak, dan juga kita ada pocket. Ha, kita ada pocket dan juga lengan wuduk friendly. Tarik saja ke atas dah boleh ambil wuduk dah. Dan juga kita ada poket di sebelah kanan. Okey, siap ada apa ni? Metal riband. Dan kocik boleh masuk phone, kunci kereta, boleh, kunci rumah. Boleh. Yes. Okey, tak semestinya anda nak kena grab sepasang. Kalau grab sepasang lagi bagus. Kalau anda nak beli baju saja pun boleh. Boleh matchkan dengan palazzo, seluar jean ke ataupun seluar slack dan sebagainya. Okey, so kalau anda beli kain saja pun tak mengapa. Okey. Untuk anda gayakan dengan blouse anda sendiri. Ha, tak semestinya warna merah.
Okey, boleh gabungkan dengan warna putih, blouse putih ke, baju putih ke, ataupun macam ni, hijau-hijau macam ni. Hitam ke pun boleh. Ha, so maksudnya tak semestinya anda guna kain dan baju ni dengan ni saja. Boleh juga matchkan dengan baju atau seluar anda kat rumah. Betul tak Meja? Betul. Ha, so RM49 saja. Bukan sepasang tetapi loose item. Yes, baju RM49, kain RM49. Okey. So Nora Maria Sulaiman, pinggangnya berapa? Kalau saiz L, untuk mereka yang berbadan SL pun masih lagi muat saiz L. Okey? Masih lagi muat. Okey? Kita ada saiz, okey, macam ni. Lupa nak cakap, untuk baju TYG Cik Apple ni dan kainnya, kita ada saiz daripada saiz S sehingga triple SL. So untuk mereka yang 4 SL pun boleh juga pakai triple SL. Kalau SL boleh pakai L, macam tu. Ha, so kalau anda saiz M, boleh ambil saiz S. So Nora Maria Sulaiman boleh klik link WhatsApp di atas. Kita akan hantar color, kita punya ukuran measurement untuk anda. Okay, so kena klik WhatsApp di atas ataupun nanti kami akan reply komen anda sekejap lagi. Okay, so itu saja untuk live pada Hari ini. Untuk di Instagram, kalau berminat untuk Grab Sale on Mali ni, boleh klik saja link di bio ataupun slide saja DM. Dan untuk di Facebook, boleh klik saja link di bawah. Nanti admin kami akan reply WhatsApp anda. Jangan lupa Sale on Mali ni hanya daripada hari ini sehingga 26 hari bulan sahaja, hari Ahad ni. So inilah masanya kalau anda nak join postage. Petang ini Ahad kita cuti, so kena cepat-cepat sebab stok sangat-sangat terhad. Sebab kita offer yang merah saja, so sudah pasti ramai yang akan grab. So anda kena cepat-cepat, siapa cepat dia dapat sebab stok sangat-sangat terhad. Okay, jangan nanti menangis sebab nanti dah habis. So kena cepat-cepat WhatsApp admin sekarang untuk dapatkan koleksi warna merah Shakia by Jetscar. Okay, so terima kasih untuk mereka di IG dan juga di Facebook. Untuk mereka di Facebook, boleh sharekan live ini banyak-banyak kepada guru-guru lain. Mungkin antara mereka yang tertunggu-tunggu kita buat offer untuk tahun baru Cina. Inilah dia Sale on Mali pada harga RM29, RM39 dan juga RM49. Yes, nak lebih detail, WhatsApp admin. Ada Fariza kat bawah, Mija, Linda dan sebagainya, serta di IG, klik link di bio dan juga boleh DM. Lebih baik anda klik link di bio, lebih mudah, lebih laju kami reply. Kalau DM, kadang kami tak perasan. Okey, itu saja pada petang ini. Okey, semoga dipermudahkan segala urusan anda. Kita jumpa lagi dalam next live. Saya Fariza. Saya Mija. Okey, terima kasih banyak. Jangan lupa untuk sharekan live ini banyak-banyak. Okey. So, tolonglah pun lagi 7 anti peluh. Bye-bye. Assalamualaikum.